Menjelang Sukan Malaysia Sukma Sarawak 2024, skuad Muay Thai Kedah menyasarkan 5 pingat pada edisi kali ini. Ia melibatkan 1 emas, 1 perak dan 3 gangsa. Menurut Ketua Jurulatih Rizal Mat Saad, harapan disandarkan pada 7 atlet yang kebanyakannya adalah muka baru. Setakat ini program yang kita letakkan untuk atlet untuk melepasi benchmark, kita ada 5 kejohanan yang kita telah sertai. Di antaranya kejohanan Muay Thai terbuka di Melaka, kejohanan yang terbuka di Perak, Ipoh Perak, kejohanan kebangsaan dan juga kejohanan di Selangor. Jelasnya cabaran saingan sengit bakal dihadapi dari pasukan Perak, Selangor, Johor dan Kuala Lumpur.